See you, ah. See you, ah. Thank you a lot, thank you a lot. Bye. Okay, drive safe, yeah? Yeah, yeah. Oh. Bye, see you next week. Ramai orang masuk. Ini. See you, ah. See you, ah. Okay, bye. Nak tinggalkan I lagi ke? Mami. Ya, alhamdulillah, kita sekarang nak masuk ke departure. Hari ini kita fly ke London. Alfa tu sana, depan sini je Alfa tu dekat. Bukan 21 sini, 1 kawat hujung kan? Kan, terbalik. Mak, dia bagi group 4 tau. Group 5 dah belum? 60 lebih, kita dah total lepas tadi. Oh. Terima kasih. Assalamualaikum. Apa ni? E. Nanti dia tukar. Ha? Ini dia tinggal nak pergi. Kalau darat yang 70 lebih tu ke nak ni? Sekali 60 lebih tu yang darat tu. Satu tu darat. Apa nak darat yang 60 setengah tau. Haa. Kalau tukar leceh eh? Haa. Okay. T6E. Hi, 56E. You are G. Okay, thank you.
17 nama. Hore hore hore, sudah sampai, alhamdulillah. Ma. Thank you.